manakala mereka yang mempunyai comorbidity iaitu 5,136,727 dan comorbidity ini mungkin akan bertindih dengan jumlah warga emas dan OKU yang mana warga emas ramai yang mempunyai comorbidity juga. Sementara itu secara keseluruhannya di seluruh negara 95% daripada warga emas yang mendaftar telah menerima vaksin atau janji temu vaksinasi mereka. 95% of the elderly who have registered in the country have either received their first dose or have already received their appointments. Seperti yang telah dinyatakan sebelum ini di bawah fasa 3, janji temu ketika ini semua negeri juga telah menggerakkan pelaksanaan fasa 3 mengikut kawasan. Seperti yang telah dinyatakan sebelum ini, di bawah fasa 3 janji temu akan diberikan secara first come first serve, iaitu mereka yang telah mendaftar terlebih dahulu akan diberikan janji temu lebih awal sekiranya mereka bukan dalam kumpulan tertentu yang telah diberikan vaksinasi seperti petugas barisan hadapan atau economic sector. Sehingga semalam, seramai 38.6% daripada populasi dewasa Malaysia telah menerima sekurang-kurangnya 1 dos vaksin dan 17.8% pula telah lengkap divaksinasi. Berkaitan dengan statistik pemberian dos, saya juga ingin umumkan bahawa jumlah keseluruhan telah disemak semula untuk mengambil kira pemberian vaksin yang direkod secara manual, khususnya melalui program outreach ataupun program vaksinasi di kawasan pedalaman. Oleh itu, statistik pemberian dos secara keseluruhan telah naik sebanyak 100,000. In case you're wondering why there is going to be an increase in the numbers, it is to take into account data consolidation after we took all the manual updates and dumped it into the data. Selepas ini, proses semakan semula data ini akan dilakukan secara konsisten. Once a week, we will reconcile the manual data, sama seperti yang dilakukan oleh NHS di UK dan juga CDC di Amerika Syarikat. Kadar vaksinasi negara terus konsisten selari dengan sasaran harian kita pada bulan Julai ini sebanyak 300 dos sehari purata. Negara juga terus mencatatkan purata pemberian suntikan vaksin yang tinggi pada sepanjang 7 hari yang lepas, iaitu sebanyak 385,932 dos. That's our 7-day average over the last 7 days. Kadar vaksinasi negara pada minggu ini mencecah paras baru yang lebih tinggi iaitu sebanyak 400,000 sehari daripada 12 Julai hingga 15 Julai. Semalam kita telah mencatatkan jumlah yang tertinggi iaitu 460,123 dan sekarang ini Malaysia per capita mempunyai kadar vaksinasi harian antara yang tertinggi di dunia. Menurut Our World in Data pada 13 Julai yang lepas, Malaysia juga telah melepasi kadar purata dunia, world's average, untuk peratus populasi yang telah menerima sekurang-kurangnya 1 dos. Purata dunia adalah 25.64% dan sekarang ini Malaysia pada 14 Julai ada paras 26.71%. Saya nak update sedikit berkenaan dengan untuk bulan ini. Bekalan Pfizer untuk bulan Julai sahaja adalah sebanyak 6,659,550. Ini termasuk sumbangan daripada Amerika Syarikat 1,350,000 dos. Pada minggu hadapan bekalan vaksin yang akan kita terima Pfizer adalah sebanyak 1,742,130 dos, manakala 2,420,730 dos akan diterima pada akhir bulan Julai. Tarikh penghantaran antara 26 Julai hingga 1 Ogos. Bagi CoronaVac ataupun Sinovac sebanyak 11,140,480 dos telah diterima sehingga 15 Julai 2021 dan pihak pengedar akan melengkapkan penghantaran bekalan sebanyak 12 juta dos pada bulan ini. Untuk bekalan status pengedaran vaksin, kita akan bagi secara bertulis kepada pihak media yang minat untuk mendapat pecahan bekalan vaksin kepada negeri dan sebagainya, termasuklah pecahan Pfizer untuk setiap negeri. So I hope that that question can be answered. We will give a written answer to that instead of at the press conference later. Hari ini saya ingin mengumumkan satu inisiatif yang baru yang telah pun disetujui oleh Majlis Keselamatan Negara semalam dan telah pun kita bincang pada pagi tadi di peringkat
CITF bersama dengan Menteri Besar Selangor dan juga Menteri Wilayah Persekutuan. Berikutan peningkatan kes harian COVID-19 yang tinggi ketika ini, terutama di Lembah Kelang, di Kuala Lumpur dan Selangor, CITF sedang membuat persiapan rapi bagi meningkatkan kapasiti dan kadar vaksinasi khususnya di Kuala Lumpur dan Selangor yang sedang menjadi pusat tumpuan penularan wabak COVID-19. Operasi ini akan dikenali sebagai Operation Surge Capacity atau Operasi Lonjakan Kapasiti Kuala Lumpur dan Selangor. Under the Operation Surge Capacity, we will ensure that every adult resident of Selangor and Kuala Lumpur will receive at least one dose of their vaccine by the 1st of August. Di bawah operasi lonjakan kapasiti, kita akan memastikan bahawa semua penduduk dewasa Kuala Lumpur dan juga negeri Selangor akan menerima sekurang-kurangnya 1 dos vaksin pada 1 hari bulan Ogos. This is a new initiative that we have worked out, and in order to achieve this, we will have to increase the capacity and the supplies to Selangor and Kuala Lumpur in order for us to manage the outbreak in these 2 states. Untuk makluman, jumlah populasi dewasa di Kuala Lumpur dan Selangor adalah 6.1 juta, di mana sehingga 15 Julai seramai 5.5 minta maaf semula. Untuk makluman, jumlah populasi dewasa di Kuala Lumpur dan Selangor adalah 6.1 juta, di mana sehingga 15 Julai, seramai 3.5 juta telah selesai dos pertama. Kami menjangkakan seramai 1.3 juta orang akan menerima dos pertama sehingga 25 hari bulan Julai, daripada sekarang ke 25 hari bulan Julai. Manakala baki populasi dewasa yang akan menerima dos pertama adalah antara 26 Julai sehingga 1 Ogos adalah seramai 1.3 juta. Jadi let me repeat that. As of now, 3.5 million in Kuala Lumpur and Selangor have received their first dose out of 6.1 million adult residents or population. 1.3 million will be receiving their first dose up from now up to the 25th of July. The remaining 1.3 million will be receiving their first dose from the 26th of July until the 1st of August. So with the statistics that we have from the Department of Statistics daripada Jabatan Perangkaan, iaitu 6.1 juta, dengan operasi lonjakan kapasiti ataupun Operation Surge Capacity ini, we feel that we can give all the adult residents of Selangor and Kuala Lumpur at least their first dose by the 1st of August. Untuk tujuan ini, kami juga akan meningkatkan keupayaan kapasiti untuk vaksinasi. Untuk makluman, kapasiti vaksinasi di Selangor dan juga Kuala Lumpur adalah dijangka akan meningkat daripada 180,000 dos sekarang ke 272,000 sehari daripada 26 Julai hingga 1 Ogos, di mana 81,000 adalah untuk dos pertama dan 91,000 adalah dos kedua. Jadi kapasiti kita daripada 26 Julai hingga 1 Ogos bagi Kuala Lumpur dan Selangor, semua PPV adalah sebanyak 272,000 sehari. Bagi tujuan yang sama, kita juga sedang membuat penyesuaian terhadap penghantaran bekalan vaksin ke negeri-negeri bagi memadankan dengan kapasiti yang akan ditingkatkan. Kapasiti vaksinasi di semua PPV termasuklah yang di bawah Protect Health akan ditambah. Saya pun telah bincang perkara ini dengan Yang Berhormat Menteri Besar Selangor dan juga Yang Berhormat Tan Sri Menteri Wilayah Persekutuan pada pagi ini untuk kita mewujudkan satu kerjasama yang erat antara kerajaan negeri, antara Kementerian Wilayah Persekutuan dan juga CITF untuk menjayakan program Operation Surge Capacity ini. Daripada 1.3 juta yang akan terima vaksin pada antara 26 Julai hingga 1 Ogos, sebagai usaha sama antara persekutuan dan negeri, 250,000 daripada 1.3 juta itu akan dikendalikan oleh Selvax di bawah program vaksinasi Selangor, ya, dan itu akan ditumpukan kepada penerima vaksin di kalangan pekerja industri.
Dan Yang Berhormat Menteri Besar Selangor telah lantik Yang Berhormat Dr. Ong Kian Meng untuk menyelaraskan program Selvax industri, dan untuk Kerajaan Persekutuan adalah Senator Datuk Lim Ban Hon, Timbalan Menteri MITI. Jadi ini adalah usaha daripada kedua-dua kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri untuk memastikan bahawa Operation Surge Capacity kita akan dapat berjaya. Bagi memastikan operasi lonjakan kapasiti ataupun surge capacity mampu dijayakan, saya menyeru kepada semua individu dewasa berumur 18 tahun ke atas di negeri Selangor dan Kuala Lumpur untuk segera membuat pendaftaran. Sehingga kini masih terdapat 11% populasi berumur 18 tahun ke atas di Lembah Kelang yang masih belum mendaftar. Usaha memperhebatkan vaksinasi di Selangor dan Kuala Lumpur adalah sama apabila kita melancarkan misi serupa bagi wilayah Persekutuan Labuan sebelum ini sebagai satu inisiatif kawalan wabak. Sehingga kini wilayah Persekutuan Labuan telah berjaya memvaksinasi 85.3% populasi dewasa dan kadar kebolehjangkitan atau nilai RT sehingga semalam adalah kedua terendah dalam negara di atas Perlis, iaitu sebanyak 0.84, dengan kes terbaru yang direkodkan semalam juga adalah 26 kes sahaja. Untuk itu kita harap model dan hasil yang sama dapat kita akan capai di Kuala Lumpur dan juga Selangor melalui Operation Surge Capacity ini. Bagi mereka yang tidak ada dalam sistem DOSM, contohnya kalau sekiranya Jabatan Perangkaan menunjukkan bahawa ada 6.1 juta penduduk dewasa di Selangor dan Kuala Lumpur, but if there are those who are not captured by the system that are residents of KL and Selangor, that we may have missed out, for instance those who are without any documents or perhaps undocumented migrants, and even others. We have made the decision that on the 1st of August, setelah kita selesai Operation Surge Capacity, all PPVs in Kuala Lumpur and Selangor will be walk-in for people to receive their vaccine so that we can mop up anybody that has not received their first dose in Kuala Lumpur and in Selangor. Saya juga ingin memberi update berkenaan dengan walk-in bagi warga emas yang telah pun diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Kesihatan semalam. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Kesihatan atas pengumuman yang sangat-sangat baik tersebut, dan sejajar dengan Operation Surge Capacity, saya ingin menyambut apa yang Yang Berhormat sebut semalam, dan bermula esok Sabtu 17 Julai, warga emas yang belum lagi menerima appointment, ya, yang belum ada appointment dalam MySejahtera, dibenarkan walk-in ke mana-mana PPV untuk divaksinasi di Kuala Lumpur dan Selangor. Tetapi saya minta tolong pihak media tekankan bahawa walk-in bagi warga emas bermula daripada esok adalah untuk mereka yang belum lagi mendapat appointment, ya. Ada ramai yang dah dapat appointment sehingga ke akhir bulan ini, dan saya tidak mahu yang dah ada appointment datang walk-in besok, sebab itu akan menimbulkan sedikit kekeliruan dalam sistem. Ini adalah khusus kepada warga emas 60 tahun ke atas yang belum lagi terima appointment dalam MySejahtera. Bolehlah walk-in kepada mana-mana PPV di Kuala Lumpur dan juga Selangor untuk menerima vaksinasi mereka. Kami akan mengedarkan satu garis panduan kepada semua PPV untuk memastikan warga emas dapat menerima vaksin dalam keadaan yang selesa dan selamat, terutamanya dalam mengambil kira jumlah kes yang semakin tinggi di Lembah Kelang. Hasrat CITF adalah untuk memastikan mereka mendapat perlindungan secepat mungkin. Jadi warga emas yang hadir secara walk-in akan dibenarkan masuk ke PPV menggunakan laluan khas yang akan disediakan. Bagi warga emas yang belum pernah mendaftar, sama ada melalui MySejahtera atau laman web, pendaftaran akan dilakukan secara manual di kaunter di setiap PPV. Jika perlu, terutamanya bagi warga emas yang tidak memiliki aplikasi MySejahtera, petugas akan mendapatkan maklumat waris atau penjaga untuk dihubungi bagi peringatan vaksinasi dos yang kedua. Sekali lagi saya tekankan, walau bagaimanapun warga emas yang telah menerima janji temu di MySejahtera mereka,
mereka diminta agar hadir di PPV mengikut tarikh janji temu yang telah diberikan, kerana kesemua janji temu telah diberikan sehingga kini adalah bertarikh sebelum 1 Ogos. Jadi mereka mungkin dengar berita boleh walk in, tapi dah dapat appointment, jangan datang, tunggu appointment, sebab appointment kepada mereka akan dapat sebelum 1 Ogos, ya. That's our assurance to them. Saya juga ingin memberi makluman berkenaan dengan isu vaksin Sinovac, ya. Berkenaan berita tentang bekalan Sinovac akan kononnya digantikan dengan bekalan Pfizer, saya ingin sekali lagi menjelaskan bahawa tiada isu yang berbangkit dalam hal ini, kerana bekalan Sinovac yang dikatakan digantikan tersebut adalah disebabkan kita memang sudah habis bekalan bagi vaksin berkenaan. Tempahan kita dah selesai dihantar oleh pihak Pharmaniaga. Untuk makluman, semua tempahan itu sebanyak 12 juta dos yang dibuat oleh Kerajaan Persekutuan pada Pharmaniaga untuk Sinovac akan habis dibekalkan pada hujung bulan ini. Ya, cuma saya telah minta Yang Berhormat Menteri Kesihatan dan kita dah setuju, kita akan tambah 3 juta lagi Sinovac untuk membawa keseluruhan order Sinovac untuk Malaysia 15 juta, dan 15 juta tambahan 3 juta ini juga akan selesai dihantar pada akhir bulan Julai ataupun awal bulan Ogos, ya. Selepas itu memang kita di bawah peak akan guna pakai Pfizer. Cuma kita akan simpan stok buffer untuk Sinovac kepada mereka yang ada alahan anaphylaxis yang tak boleh terima vaksin Pfizer. Bulan Ogos seterusnya Sinovac akan dibekalkan melalui pasaran swasta. Ini adalah disebabkan rancangan bekalan yang dipersetujui sebelum ini, iaitu penghantaran sehingga bulan November. Cuma setelah kita runding semula dengan Sinovac dan Pharmaniaga untuk kita percepatkan vaccination proses kita yang menjadi antara yang terpantas di dunia sekarang, maka semua telah pun selesai dihantar pada akhir bulan ini. Jadi sebab itulah bekalan Pfizer akan menjadi bekalan bukan tunggal, tetapi the most used vaccine August onwards will be Pfizer melalui PIK. Ya, ini tidak ada kaitan dengan soal keberkesanan Sinovac. Saya tengok ada banyak spekulasi yang berkenaan kita berhenti penggunaan Sinovac. No, it's because we have received, we will be receiving our entire delivery by the end of July and August, which is 12 plus 3 million. 3 million was a new addition to our Sinovac order. Itu sahaja daripada saya. Saya jemput Yang Berhormat Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham untuk memberi perutusan beliau. Ya, Assalamualaikum, terima kasih dan salam sejahtera Yang Berhormat Menteri Musti Saudara Khairy Jamaluddin dan juga rakan-rakan media. Sepatutnya kita bentangkan National Institute of Health, Ministry Kesihatan, Kementerian Kesihatan untuk Epic Week ke-27 Monday, tapi tak apa, kita terus beri maklumat. Pertama sekali saya ingin memaklumkan bahawa pada Epic Week ke-27, iaitu pada 4 hari bulan Julai sehingga 10 Julai, kita telah merekodkan pada Epic Week 27 itu sebanyak 54,584 cases, dan average case sehari pada Epic Week tersebut ialah 7,798. Kalau kita lihat daripada kes harian, pada minggu Epic 27 terdapat penambahan cases berbanding dengan Epic Week ke-26 sebanyak 23.6% kenaikan, ya. Untuk aktif kes yang aktif pada iaitu pada tamat week 27, 84,021 COVID-19 active cases telah pun direkodkan, dan pada Epic Week ke-27 average active cases ialah 75,089. Ini juga menunjukkan terdapat perbandingan antara minggu Epic 27 dengan 26, terdapat penambahan 17.2% penambahan average active cases. Walau bagaimanapun untuk recovery ataupun
Active case yang recover pada Epic Week ke-27, 737,103 cases telah pun sembuh, yang mana represent 89.1% daripada total cumulative cases. Untuk kematian, pada 10 Julai, 6,067 cumulative death telah pun Has Dr. Adham dropped off? Am I off or is Dr. Adham off? Dr. Adham is off. He's gone. He's gone, maybe. We'll wait for him, yeah? YB, can I ask you something? The senior citizens one that you announced, it is still 60 years old and above? That is the definition for senior citizens. Nanti yang 40 years old cakap, I feel like 60, I want to get it also. So I just want to clarify. No, it's 60 and above. But Okay. look, the assurance under Operation Surge Capacity is that everyone will get their first dose by the 1st of August. Okay. Everyone in KL and Selangor, yeah? Sorry. Okay, yeah. Thanks, YB. Are we still waiting for Dr. Sri? Yes. Can we wait Okay. for Dr. Adham, please? Thank you. Can my office get in touch with his office? Yes, but according to the office, he's in, but I'm checking with IT now, sir. Bobby, any luck? Rectifying, sir. He was still speaking when I called the office. He was still speaking? Yeah. YBKJ, where do I... Okay. Sorry, Epic Week pertama, sir. Epic Week yang sekarang. Ya. Itu apa tu, which daily cases, active cases, deaths ataupun testing capacity? Awal Sri. Oh, alamak. Awal tadi. Okay. Ya. Saya repeat lah. Terima kasih. Okey, untuk kes harian yang direkodkan pada Epic Week ke-27, kita dapati kes yang direportkan pada ialah 54,584 kes, di mana average 7,798 kes sehari. Dan berbanding dengan Epic Week ke-26, terdapat penambahan pada minggu Epic 27 23.6%, ya. Untuk active cases, pada Epic Week 27, purata active cases ialah 75,089. Dan ini banding dengan Epic Week 26, 17.2% penambahan average active cases dalam minggu Epic ke-27. Walaupun kes sembuh pada 89.1%, di mana seramai 737,103 cases telah sembuh. Kematian pada Epic Week 27 terdapat 633 jumlah kematian direkodkan, di mana 90 kematian sehari. Dan kita bandingkan dengan Epic Week ke-26, terdapat 15.1% penambahan kematian berbanding dengan minggu Epic ke-27. Mereka yang berada di ICU pada Epic Week 27, terdapat purata 943 cases di ICU.
Kalau dilihat dengan Epic Week ke-26, 4.7% penambahan kes di ICU berbanding Epic Week 26 untuk minggu 27. Untuk kes mereka memerlukan ventilator ataupun bantuan pernafasan, pada Epic Week 27, 447 purata ICU cases yang memerlukan bantuan pernafasan, dan ini ada signifikan penurunan 0.2% berbanding Epic Week 20. Someone stop him so he doesn't get too far. Bobby, can you stop him so he doesn't get too far? Yes, sir. I'm calling Ian. Yeah, I gotta stop him again. Okay, YB, you are back in. YB, Dato' Adam. Oh, yeah. What happened? Not vaccine sabotage, Not sure, sir. Not sure, sorry. Testing capacity, okay. Pada Epic Week ke-27, 612,157 ujian dapat dilaksanakan, dan average sehari ialah 87,451. Dan ini telah menunjukkan berbanding Epic Week ke-26 terdapat 13% kenaikan ujian dilaksanakan pada Epic Week 27, dan positivity rate ialah pada 8.9%. R0 ataupun R value pada Epic Week ke-27 yang berakhir 10 Julai ialah pada 1.13. Dan untuk kluster sebanyak 3,058 jumlah kluster telah pun direkodkan, di mana 870 adalah yang aktif kluster pada minggu Epic 27, dan pada Epic 27, 158 kluster telah pun diisytihar tamat, tetapi pada minggu Epic 27, 157 kluster baru direkodkan, dan ini telah pun memperlihatkan bahawa terdapat penambahan new cluster 7.5%. Untuk makluman, kluster yang berkait dengan workplace ataupun tempat kerja 98 kluster, iaitu 62.4%. Kluster yang berkait dengan komuniti ataupun masyarakat 42 kluster, 26.7%. Kluster berkait dengan high risk group 7 kluster, iaitu 4.5%. Kluster yang berkaitan dengan detention center ataupun tempat tahanan 7 kluster, 4.5%, dan kluster yang berkait dengan institusi edukasi, institusi pendidikan 3 kluster, iaitu 1.9. Akhir sekali saya ingin maklumkan bahawa pada Epic Week ke-7 kita telah pun berada dalam fasa 1 National Recovery Plan, kecuali 7 negeri yang telah pun beralih ke fasa 2, iaitu Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak, Perlis pada 5 Julai, Penang pada 7 Julai, dan Sabah pada 10 Julai. Walaupun terdapat 239 lokaliti yang masih lagi diletakkan dalam Enhanced Movement Control Order ataupun EMCO daripada 4 Julai hingga 10 Julai, iaitu 103 lokaliti di Sabah, 41 di Selangor, 18 di Kuala Lumpur, 16 di Sarawak, 14 di Johor, 13 Pahang, 11 Negeri Sembilan, 8 lokaliti di Kelantan, 6 lokaliti di Kedah, 5 lokaliti di Perak, 2 lokaliti di Melaka, 1 lokaliti di Penang, dan 1 lokaliti di Terengganu. Akhir sekali saya ingin maklumkan tentang genome sequencing ataupun penjujukan genom yang telah dilaksanakan oleh IMR pada 3 Julai. Terdapat keseluruhan 584 jumlah BOC ataupun non-BOC telah direkodkan. Daripada 584 yang dapat dikesan,
Di 10 BOC ialah alpha, 136 BOC ialah beta, 40 BOC ialah delta, 4 BOC ialah kappa dan 2 BOC ialah beta. Sorry, 2 BOI ialah eta. Dan 392 ialah non BOC ataupun BOI telah pun dikesan. Yang berhormat Menteri Khairy Jamaluddin, saya ingin memaklumkan bahawa pada hari ini kita telah pun dapat jumlah kes harian yang berlaku pada 16 Julai, iaitu untuk kategori 1 sebanyak 51.9%, kategori 1, 46.6% kategori 2, daripada 12,541 kes yang direkodkan. Kategori 3 hanya 0.7%, kategori 4 0.4%, dan kategori 5 adalah 0.4%. Kebanyakan kes yang direkodkan hari ini daripada 12,541 kes, kebanyakan adalah dari kategori 1 dan 2. Untuk soalan last week berkenaan dengan pregnant healthcare worker yang telah pun direkodkan telah dijangkiti COVID-19, saya ingin maklumkan bahawa pada data yang terada seramai 172 cases healthcare worker yang mengandung di MOH yang telah pun dijangkiti, dan untuk kategori 1 51 orang, kategori 2 117, kategori 3 tiada, kategori 4 tiada, kategori 5 ada 5 orang yang telah pun dijangkiti dengan COVID-19. Untuk kategori 5 yang mereka yang dapat first dose 1 kes, dan mereka yang tidak divaksinate selepas 24 Februari 3 orang. Jadi maknanya vaksin yang telah diberikan kepada petugas hadapan dapat melindungi kebanyakan kes yang telah pun divaksinate. Hanya mereka dijangkiti untuk direkodkan ialah kategori 1 dan 2. Terima kasih. Terima kasih Datuk Seri Dr. Adham. Dengan ini kita buka kepada soalan. Hi, YB KJ, YB Datuk Seri Dr. Ishwari from Malay Mail. I have 2 questions. Firstly, for YB KJ, YB, in line with what happened at IDCC, and of course your response to that was very swift, but it also raised a question as to how many of these workers in the vaccination centers are fully vaccinated, the 2 doses. And because of what happened at IDCC, would the government expedite vaccinations for all the workers and volunteers at the PPVs? That's one. Second question, YB for you, and YB doctor can take it as well. PM had recently asked for relaxation on the SOPs for those who have completed their double doses in line with the National Recovery Plan. Can I know what are the plannings in the pipeline that is being made to meet this objective, as more and more people are getting vaccinated as per the numbers shown by your ministry? That's all, gentlemen. Thank you very much. Thank you. We just had a National Recovery Plan meeting chaired by the Prime Minister, and I think KKM has presented freedoms that will be given to those who have received their 2 doses of vaccines. I believe that announcement will be made quite soon. Ya, Dr. Adam? Sorry. Announcement akan dibuat tidak lama lagi. Okay. On the IDCC, most of our volunteers are vaccinated, but on any given day, you'll have new rotation for volunteers. So largely the volunteers that are coordinated by the Ministry of Youth and Sports, who are reporting for the first time. And the policy is to get them vaccinated as quickly as possible at the end of the day using the spare capacity. Or spare doses. So I've instructed for all PPVs to ensure that new rotation for volunteers are vaccinated as quickly as possible. Good evening, YB. I'm Kanmani from Code Blue. YB KJ, I have
a question for you. Will Klang Valley's operation surge capacity affect vaccine supply for other states, since outbreaks in other states are also growing, such as Pahang, Penang, Negeri Sembilan, Melaka and Kedah? And will the government follow Thailand's move and use AstraZeneca or Pfizer as a second dose for those who got Sinovac as first dose, or as a booster dose to those fully vaccinated with Sinovac to increase protection? And last question for YBKJ is it unlikely for Malaysia to completely vaccinate 80% of the adult population by October 31? Are you still maintaining your earlier December projection, or even possibly later if there are any delays in vaccine deliveries? And one question for Dato' Sri Dr. Adam Baba. Menurut 7-day average incidence rate dari 9 hingga 15 Julai, negeri Pulau Pinang dan Pahang telah melangkaui nilai ambang incidence rate untuk fasa 2 dengan lebih 12.2 kes per 100,000 population. So adakah Pulau Pinang dan Pahang akan diturunkan ke fasa 1 atau pelan pemulihan negara hanya akan menggunakan kadar vaksinasi? I'll take the questions first, Doc. Yang pertamanya, there will be no disruptions to the delivery to other states. Yeah, we are able to implement Operation Surge Capacity without disruption to other states. At the moment, the second question, at the moment, we still do not have data for heterologous booster for those who have received the Sinovac vaccine to receive a second booster, i.e. a third dose, using either the Pfizer or the AstraZeneca, but we are monitoring developments in other parts of the world to get real world data on the effectiveness of heterologous vaccinations. On the projection for 80%, I'm still maintaining my December projection, but things are looking good with the rate of vaccinations that we are doing currently. I do believe that we can shorten the timeline. However, it is greatly dependent on vaccine supplies. So for that reason, I want to be more cautious and conservative in my projection, and I'll still maintain a December projection for 80%. Thank you. Ya, untuk soalan ketiga berkaitan dengan Pahang dan Pulau Pinang, kita telah pun menetapkan nilai ambang 12.2 kes per 100,000 populasi untuk indikator pertama. Yang kedua ialah capacity respon, terutama sekali ICU, dan ketiga vaksinasi. Kita telah buat keputusan bahawa tidak ada kembali kepada fasa 1. Apa yang telah laksanakan sekiranya kes melebihi apa yang telah pun dijangkakan pada negeri Pahang dan Pulau Pinang, iaitu 7 hari ke belakang, iaitu 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 dan 9. Dan juga kita akan menggunakan pendekatan PKP bersasar ataupun area dan lokaliti saja, kerana kita yakin kita boleh bendung dan juga boleh putuskan rantaian mengikut kaedah tersebut. Bagaimanapun nilai ambang ketiga iaitu vaksinasi terus dipertingkatkan, dan juga kita yakin kes-kes akan turun selepas more vaksin diberikan kepada negeri yang terjejas tadi. Ada lagi soalan? Hello, YB. Yeah. I have two questions for YBKJ. Who's this? This is Xiaoran from Xinqiu. Okay, I have two questions for YBKJ. The first is kadar pemberian vaksinasi negara kita sekarang telah mencapai 300 sehingga 400,000 sehari. Dan dengan kadar pemberian vaksinasi sekarang, kita memerlukan lebih kurang 10 juta dos vaksin per month. So setelah Sinovac telah dikeluarkan dalam pelan vaksinasi, maksudnya vaksin yang digunakan di Malaysia hanya AZ dan Pfizer. Dan tetapi AZ buatan Thailand telah mengatakan penghantaran akan delay, dan sekiranya dan itu Pfizer ada 40 million dos yang belum deliver. So boleh tak tahu kita tahu actual delivery schedule untuk AZ dan Pfizer yang akan datang dan stok yang masih tinggal masih ada berapa? Dan sekiranya AZ dan Pfizer tidak dapat dihantar dalam masanya, adakah ia akan menjejaskan pelan vaksinasi negara kita? Thank you.
Okey, pertamanya dari segi jadual penghantaran secara teliti, memang kita sentiasa mendapat update daripada pihak Pfizer dan juga AstraZeneca, dan setiap minggu kita ada mesyuarat update bagi jadual penghantaran, ya. Dan kita terima jadual penghantaran untuk 2 minggu akan datang, dan kita akan berunding dengan pihak Pfizer untuk mendapatkan jumlah seterusnya. Jadi saya tak boleh memberi secara teliti jadual penghantaran sebab masih lagi sedang berurusan dengan pihak Pfizer. Namun demikian, janji mereka adalah dalam tempoh antara Julai, Ogos dan September, suku tahun ketiga, mereka akan hantar 25 juta dos ke Malaysia. Itu adalah rundingan saya dan Menteri Kesihatan bersama dengan Pfizer. 25 million doses of Pfizer to be delivered in the third quarter. On the weekly breakdowns, that's subject to weekly updates that we have with Pfizer Malaysia as well as Pfizer Global. On AstraZeneca, kita sedang pantau dengan teliti perkembangan yang berlaku di Thailand, yang ada berita baru ni yang mengatakan bahawa ada pandangan untuk menyekat ekspor, ya. Jadi perkara ini akan kita bincang secara bilateral dengan negara Thailand yang merupakan jiran baik kita, ya, supaya bekalan kepada Malaysia daripada kilang AstraZeneca di Thailand tidak terganggu. Plan B, we have Plan B. Plan B adalah untuk kita tambah pembelian vaksin daripada Sinovac kerana kita dah ada kemudahan fill finish di Malaysia, Pharma Niaga. We have the ability to fill finish the vaccine here already. So Pharma Niaga knows that in any contingency, we may call on them to produce for the federal government. Dan seperti mana yang diumumkan oleh KP Kesihatan, Drug Control Authority ataupun pihak berkuasa kawalan dadah telah meluluskan vaksin Sinopharm, dan Sinopharm ini akan dibawa masuk oleh syarikat Duo Pharma. Buat masa ni Sinopharm adalah untuk bekalan pasaran swasta sahaja, tapi kalau diperlukan sebab kerajaan Persekutuan PIK tidak cukup bekalan daripada pengeluar-pengeluar lain, kita pun boleh beli daripada Duo Pharma, iaitu Sinopharm, vaksin daripada China yang telah pun mendapat kelulusan daripada DCA dan akan didaftar di bawah NPRA tidak lama lagi. Manakala saya masih lagi sedang berusaha untuk mendapatkan jadual penghantaran bagi vaksin CanSino, iaitu vaksin 1 dos. Mungkin dalam seminggu 2 ini kita akan tahu bila kita akan menerima bekalan yang pertama. Terima kasih. Hi, good afternoon, YB. Good afternoon, Doctor. I have 3 questions. I'm Daniel from KiniTV. First one is that it's been 2 months since there were cases of underdose vaccinations reported. We'd like to know, there was an investigation that was into this. What is the result of the investigation, and why are there still seemingly reported, people reporting these cases? And second is related to loopholes in the MyVAS system that recently KiniTV we did report on this. Are there any loopholes, or are these incidents related to any loopholes in the MyVAS system that led to the sales of vaccination appointments? And is the government looking into restricting access to the MyVAS system to help to curb this? And the last question is, we also received some complaints that people were asked to look away when vaccinations took place. We just want to know if any such instruction came from KKM or MOSTI. Thank you very much. Well, there's been no instruction for people to look away. Maybe those people who are scared were suggested not to look at the vaccination, but they're certainly free to look at the vaccination to make sure that it goes in, to make sure there's no, there's nothing untoward that's taking place. On the issue of the loophole, we've identified that much of it centered around the add vaccinee feature in the MyVAS system. At the PPVs. So now we are going to introduce a 2-factor authentication for people who want to add vaccinees manually. So there will be a timestamp and a personal ID associated with anybody who adds a vaccinee manually. So if there are instances of syndicates or cartel at PPVs, we will be able to quickly identify. Police reports have been made, and I think there's one case which has been referred to the DPP's office for further action. On the dosing, we've identified that initial case, there was a mistake, and disciplinary action was taken against the dispenser of the vaccine. But now we have very clear guidelines that at PPVs, they are required to show you the syringe first before
they administer the vaccine. And I think that's resulted in very, very minimal cases of error in terms of the vaccine doses. Next. YB, Alia from, YB, Alia here from Malaysiakini. Can you clarify when will the Malacca PPV start operating 7 days a week, especially as the hospital there is reaching critical level? And secondly, there have been reports that migrant workers have been turned away from vaccine centres despite getting appointments in My Sejahtera. They were told they can only be vaccinated via PICAS. Could you please clarify? Thank you. Yes, we received the complaints about the migrant workers. We've instructed our PPVs, if they have appointments, they will be vaccinated at the PPVs. They do not have to be vaccinated under PICAS. Yeah? So we've received a few complaints, and I've given clear instructions to the PPVs to proceed and vaccinate the migrant workers who show up as per their appointments on their My Sejahtera. For Malacca, for the period of March until July, Malacca had enough supply to operate for 6 days a week. And that was the optimum capacity for the usage of their PPVs with the human resources at Malacca. Malacca achieved between 93 to 95% vaccine utilization, and they are looking at the possibility to operate 7 days a week to ramp up rollout, I think, by the end of this month or August. We will be looking at the distribution of vaccines to states like Malacca who are starting to see an increase in the case incidence rate. The PPV in Malacca, for instance, PPV at Encore is operating 7 days a week beginning yesterday. Hello, YB. Can you hear me? Hello? Yep. Hi, okay. Yes. This is Nina from Bernama. I have a question in regards to the undocumented and possibly refugees vaccination. What are the assurance of safe passage can you give to them so that they will walk in and actually get refugees? And what sort of identifying data will you be needing from them? Phone numbers? This cabinet paper has been much delayed, but it will be presented by KDN next week at next week's cabinet meeting for us to agree on the framework with which we want to vaccinate undocumented workers. So by Wednesday, we will have a decision on this. Thank you. YB, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, YB, saya Luqman, wartawan BH. YB, saya ada 2 soalan ringkas. Soalan pertama ringkas, soalan kedua sedikit panjang. Soalan ringkas pertama tu berhubung dengan operasi lonjakan kapasiti di Selangor dan juga Kuala Lumpur. Boleh saya tahu sama ada bekalan sudah disediakan mencukupi untuk menampung 2.6 juta, termasuk juga selepas 1 Ogos sekiranya masih ada pendaftaran, maksudnya rekod tercicir daripada DOSM dan sebagainya. Dan vaksin apa yang akan diberikan? Adakah ada cukup lebih kurang lebih 50-50 Pfizer dan Sinovac, more or less. Alright. Okay. Terima kasih. Soalan kedua maybe, boleh saya tahu sehingga hujung bulan ini berapa ramai lagi warga emas, termasuk warga emas dan juga 50 tahun ke atas yang perlu mengambil janji temu vaksin secara opt-in AstraZeneca? Dan adakah kemungkinan yang itu saya minta bagi jawapan tulis ya, a bit detail that one. Okey, adakah kemungkinan kerajaan mungkin boleh pertimbangkan sama ada mereka ni digantikan vaksin opt-in AstraZeneca tu dengan Pfizer disebabkan faktor usia 50 tahun ke atas dan juga comorbidity. Di samping kita nak percepatkan supaya mereka mendapat perlindungan lengkap 2 dos berbanding kalau tunggu AstraZeneca selama 2 lebih bulan. Okey, ya, we will give you jawapan tulis berapa ramai yang masih lagi menunggu untuk dos yang kedua. Pertimbangan tu YB? Ya, kita akan buat pertimbangan tersebut. Yes, kita akan tengok berapa ramai dulu. Hi YB, Xin Ying from BFM here. I've got a couple questions. Are there any plans to do frequent testing amongst the mega PPV volunteers from now on, or at least mobilize them in split teams? Any explanation behind the decision will be appreciated. Second question is on the AZEC supplies. Are we planning to replenish any of it once we use up what we have or have ordered? And for Sinovac, you mentioned that you only... What do you mean replenish the AZ supplies? Because I think there was one a while back that you said that we are not going to order extra AZAC shots. We have ordered 10% for our population, and we have a small allocation from COVAX, which has not been delivered entirely. We are looking at adding AstraZeneca should we encounter problems with delivery from Pfizer.
So that is still a possibility. Right. To clarify for Sinovac then, you mentioned it will only be brought in privately once the supply, it finishes at the end of this month, unless the Fed government needs more. Is that right? Okay. So about the testing and also testing at the moment, of course, previously the policy was for symptomatic testing. Yeah, that's the policy for KKM. Dr. Adam betul ya, symptomatic case testing. Ya, those in kawasan wabak kita ada testing untuk gejala ya. This is for PPV volunteers. Yes, I'm getting there. The policy generally is for symptomatic cases. But after the IDCC case, we have decided that we will do some screening at the mega PPVs, the rapid tests. Right. Okay. Will this be? Dan mereka yang ada simptom biasanya kita minta PBB tersebut tidak galakkan mereka datang ataupun mereka have to jadikan mereka sihat dahulu lah ya. Yeah. So this will be one of screening and not like a rolling once in 2 weeks sort of thing. It's possible that we'll do rolling. We're still studying the model of screening, perhaps using the saliva test that's just been approved by MDA. So we're figuring this out. Last question, sorry, quick one. So back in May, Belgium limited its J&J shots for above 41s. Do we have any plans to have any age recommendations for the Janssen shots? Janssen shot at the moment, no recommendation, but the technical working group will update us soon. Okay, thank you. At the moment, we don't have any Janssen anyway, yeah? But we will get a advisory soon. Last couple of questions. Hi, good evening, YB. Tarnya here from NST. Just one question. Has a decision been made on plans to vaccinate SPM and STPM candidate? When is it expected to begin? Doctor, yours. Untuk mereka yang berada dalam kategori adolescent ataupun dia remaja ya, iaitu 12 to 17, untuk upper 6 STPM, mereka dah berumur 18 tahun dan kita dah buat keputusan beri kepada mereka untuk yang menduduki peperiksaan awal lah. Untuk data yang terkini kita masih lagi belum memberikan lagi kepada mereka di kategori remaja. Kita masih menunggu data lagi tentang kejadian rare cases on myocarditis dan pericarditis sehingga itu selesai boleh buat keputusan. KJKJV akan maklumkan from time to time. Yep, exactly. All right, 3 more, I think. We'll take Hi, 3 more. Yep. Thank you. Sorry, one question for you. What's the latest update on CITF's investigations into the issue about the second round of AZs, the opt-in, that whole chaotic thing? And one question for Dr. Adham. We've seen that testing has been ramped up in the past week. Tapi kenapa screening tak ramped up semasa MCO3 in June or when it was first imposed on Klang Valley in late May? Why wait until July? Thank you. Yeah, on the first one, yes, of course, we have a report already. There were some weaknesses on the system architecture that couldn't take the surge on that particular day. Yeah. Dr. Adam. Ya, untuk testing Epic Week ke-27 memang ada peningkatan ketara, iaitu from 4 to 10 Julai. In June, negeri Selangor masih lagi mengendalikan ujian pantas antigen yang mana kita ambil sebagai salah satu exercise di Selangor. Walaupun bila kita umumkan fasa 1 PPN atau Pelan Pemulihan Negara dan diletakkan di bawah EMCO, maka antara strategi public health ialah terus menambahkan ujian, terutama sekali untuk mengesan kes-kes kontak rapat unlinked to from the cluster dan juga kes-kes yang bergejala. Jadi exercise untuk menambah ujian pada minggu ke-28 EPID 28 sekarang ni ialah berkaitan dengan apa yang telah pun kita putuskan, iaitu Greater Valley, ada Kelang Greater Kelang Valley ya, task force untuk melaksanakan ujian berkaitan dengan kes-kes COVID-19 di sana. Alright.
Hi, this is Alex from Soy Chin Chow. I have two questions for YBKJ and one question for Dr. Aham. There's a concern that appointments are not being sent out on a first-come, first-served basis. Some registered late in February, but they haven't got the appointments yet. Are you able to share how does the queue work? And also, if an individual gets vaccinated under Selvax or through the private sector, will they get the same digital certificate as others in the National Immunization Program? Yeah, thanks. I'll take that. As we promised in February, for phase 2 appointments, registrants are prioritized based on their age and comorbidities, regardless of when they registered. So we went from higher age, lower down. That meant, for example, that if a 90-year-old registers today, they will still be prioritized for the vaccination. However, once that pool of registrants is exhausted, appointments are allocated on a first-come, first-served basis. So from if you registered between the 23rd to the 28th of February, 3 million people registered on MySejahtera between the 23rd and 28th of February. From this pool, roughly 2 million have already received their vaccination, while a further 350,000 have received appointments. So that goes to show that the algorithm is pushing out based on the date of registration. As far as the digital certificate, we've informed the Selangor State Government and also all other state governments that there will only be one digital vaccination certificate, that is MySejahtera. So we are working with the Selangor State Government and everyone at Cellcare so that everyone under Selvax will be registered under MySejahtera and receive that digital certification. Yes, so they will get it. Okay, I think last one, please. Yeah, sorry, one more question for Dr. Aham. Are you able to share the latest adverse effects following immunization for the 3 vaccines, and how do we compare with other countries? And also, are there any blood clots incidents so far in regards to AstraZeneca? Thank you. Okay. Till 14 Julai sejak peak bermula 11,000 pada 14 Julai 11,656,905 dos vaksin. Berbagai portfolio telah diberikan, 19 respon pendiri bagi setiap 1,000 dos telah diterima melalui aplikasi MySejahtera untuk AEFI biasa dan minor, iaitu kesakitan pada tempat suntikan, sakit kepala dan keletihan, dan adverse yang paling dialami oleh penerima vaksin. Berdasarkan pelaporan sedia ada melalui sistem pemantauan AEFI NPRA ataupun National Pharmaceutical Regulatory Agency, sebanyak 1.12 laporan diterima bagi setiap 1,000 dos. Daripada pelaporan ini, hanya 0.06 bagi setiap 1,000 dos vaksin yang diklasifikasikan sebagai serius, dan itu memerlukan rawatan lanjut dan kemasukan ke hospital. Sebilangan besar kes tersebut hanya memerlukan kemasukan jangka pendek ke hospital dan telah di-discharge setelah pematian dan rawatan sesuai diberikan. Untuk kes AstraZeneca blood clot ataupun TTI, kita tidak ada dapat lagi sampel ataupun kes yang dipanggil sebagai confirm case. Okay, thank you. Terima kasih kepada semua. Thank you, Datuk Sri. Thanks.